Hai, so jadi kita akan pergi Penang dengan Naim dengan Aikal. Naim dengan Aikal tak ada sini lagi, tapi diorang dekat luar. Diorang ambil barang tadi. So hari ni kita nak pergi Penang and kita akan ambil lagi 2 passengers. So today will be a full seats untuk this car. So kita maybe pergi mall and then pergi pantai-pantai kat sana. Maybe we haven't quite figured that out yet. So stay tuned and I'll keep you updated. Semua excited hari ni, full seat sama 5 orang. First time lah ada keluar 5 orang macam ni. Kita nak pergi Geni Plaza. Geni Plaza Mall. Tak tahu lagi mall ni macam ni. Tapi tak rakam pun dalam mall tu. Nanti bila dah habis pergi mall tu baru start rakam benda lain pula. Okay, kita ada dekat Geni Plaza. Tengah nak cari jalan tu nak pergi Geni Paragon pula. Sekarang ada dekat luar. Abang tengah tangkap gambar. So apparently Geni Plaza dan Geni Paragon is a 2 different place. Kita salah masuk Geni. Kena pergi sebelah. Silap masuk Geni. Sebab nak cari HM ya tau. Sanggup H&M dengan typo. Nak beli kitchen. So tu Geni Paragon. Kita silap masuk Geni tadi. Dia sebelah-sebelah Geni Plaza, Geni Paragon. Ingatkan satu mall Geni Plaza Paragon. Macam fake dia punya tumbuhan ni, nampak fresh. Okay, jom tu Geni Paragon. So tu Geni Paragon, kita nak beli 2 barang. Nak beli pakaian dengan kitchen. Lepas tu di IKEA kot. Kalau sempat lah. Sempat. Jom. Okay, so kita baru je keluar Geni. Banyak juga beli. Diorang pun beli banyak juga. Lepas tu sekarang kita nak pergi balik dekat Geni Plaza sebab kereta parking kat sana. Lepas tu tak tahu lagi nak pergi mana. Korang nak tangkap ramai pakai apa siapa? Boleh nak install ni. Tapi nak pegang. Okay. Geni Plaza best tak? Best. Habis duit aku. Tu kat Geni Paragon. Tak tahu. Geni Plaza dan Geni Paragon, dua-dua tempat yang lain. Geni Plaza to me in my opinion tak best. Geni Paragon Geni Paragon tempat dia cantik, kedai dia very up to standard as you would say. Geni Plaza ni dia macam sempit, kedai-kedai dia pun tak bagus sangat. So H&M tak ada. Kau nak pergi Geni Paragon. Okay, sekarang kita dekat Batu Ferenggi kot. Kita nak preparation untuk Okay lah kan. Okay, tapi tembok sipu. Tembok sipu extra. Tak ada sel sipu ke? So kita lalu kat situ dan sebelah sana pantai. Dan ni Flamingo. So Naim pening sebab dia tak suka tidur. Lepas tu dia beli makan KFC and then Haikal masak spaghetti. So actually tadi tak sempat nak pergi IKEA dengan Design Village. So kong decide just to pergi pantai ni piknik kat sini. Okay,
Welcome to Penang. Hello. Sekarang kita rasa macam nak mandi pantai pula. Latar dia buat main baju apa? Kita dah baju. Kita dah beli baju. Mohonlah. The weather is very hot and I'm going to get changed sebab tadi ada beli sleeveless punya shirt dekat H&M. So I'm going to use that shirt and then shirt ni kita nak basically kita tukar shirt lah. Okay, so actually sebelah ni is a resort hotel and resort kan. Yep. And then yeah, the weather today is very hot. Memang I'm sweating and I need to change juga my clothes. Let's do that. So this is my outfit before. Really sweaty. Weather today is very very hot. So I'm gonna I actually bought this shirt tadi dekat H&M. So yeah, let's put on this shirt. Okay, done. So pakaian ni memang sangat sesuai dengan weather for today. I actually didn't expect untuk nak pakai ni hari ni juga. By the way, Haikal yang racun untuk beli barang dekat sini. So yeah, let's go. Ni rasa macam I feel like this time memang betul-betul feel like a proper punya vacation because it doesn't feel like Malaysia actually. Rasa macam dekat Los Angeles. Yep. Because of the weather and then dekat beach, like as if this is Malibu punya beach, Miami punya beach, that sort of vibes. So yeah, kita nak pergi tilik, nak makan dulu, perut kita semua lapar. Yep, makan spaghetti guys. Makan spaghetti yang akan masak. Let's go. Rate my outfit, rate my outfit. Kena baju. Kena. Sebab jeans je. Tapi okey lah. 1 per 10 lagi apa? 8. Mai? Sebab suar tu je. Kalau suar tu... Okay. Uish, sama betul Mai. Uish! An outfit ayam! Tak kan? Okay, sorry. Second floor. Tingkat yang kau apa dah tak tahu lah. Oh, ni rasa macam apa orang buat clay tu kan yang apa nama? Ceramic. Ceramic. Kat sisi. Buat ambil batang panjang, buat batang tengah. Ya, yeah, buat aduh. Sementara waktu guys. KLCC guys. Siap. Okay. KCC by Akif. Kami dah santai-santai tempat gambar. Sekarang dah pukul 6.20. Semua dah penat. Sekarang just ambil angin je.
So lepas ni tak sure lagi nak pergi mana. Tengok lah tempat mana yang cantik. Kita berhenti. Mai nak pergi tapi macam je. Macam dah lewat. Macam dah lewat. Dah nak malam dah. Kita kat dalam kereta, semua tengah discuss dan kita pun baru je habis main pasir kat pantai tadi. Semua pun dah kenyang kan? Kan? Okay. So sekarang plan nak pergi pasar malam mana? Batu Feringgi. Pasar malam Batu Feringgi. So sekejap lagi kita gerak kot. Okay. Berapa tu? 13 minit. Oh, okay, 13 minit daripada sini. So tengok nanti macam mana. Batu Feringgi, tak tahu nak cari apa, dia nak cari makanan ataupun barang-barang, tak tahu. Aku ada plan nak beli apa-apa kat sini. Kita tengok dulu sana. Kalau ada, ada. Kalau ada, ada. Besar sekali dekat batu ni. Ni kapal betul ke kapal tipu? Kapal betul. Oh, so ni kapal betul. Yakin ke? Tak tahu lah. Tak tahu. Tapi dia kata tu kapal betul eh. Kapal Viper buat literal lap tu lah. So sekarang tengok. Hujan tengah turun. Hujan turun. Renyai. Baru nak turun. Hujan baru nak turun. Kedai yang kita pergi masih jauh. Masih jauh lagi. Okay, so hujan tak berhenti. Tapi kita orang decide untuk jalan juga. Sebab dah bayar parking. Ya, sebab kita orang dah bayar parking. So macam sia-sia je kalau kita orang datang. Parking RM5. Parking RM5. Bukan RM5. Okay, tadi Naim pergi beli seluar pantai. Lepas tu Naim belanja air untuk kita orang semua. Oh, memang betul-betul haus. Cepat ni nak pergi mana? Balik. Oh, tahu pun balik. Mai nak gini lagi. Mai on je mana? Alright, so tu je tempat kita orang pergi hari ni. Kita orang dah tak ada plan untuk nak pergi mana-mana dah. Penat kan? Hujan tu. Alright, so tu je. I'm gonna end the vlog right here right now. Thank you for watching. Bye-bye.